Malaysia tu. Malaysia tu nak. Okey tadi. Okey. Siap pula. Dah, kau teka kejangan. Beat dah. Ha. Uyo. Tapi belum apa? Dah, Nabi dah. Nabi ah. Bushin tak erti ibu aku. Aku tak erti bodoh. Aku tak nak ban sakit bodoh. Okey. Ban. Sumpah sakit ban. Kalau aku tengah pening ni ban. Ini ubat dia. Ha, kena lah ni ubat dia. Nanti kau terus baik. Terkeluar otak. Sumpah. Dah sakit lah. Babi ban. Slow. Tepi tangan tu. Tepi. Penat slow. Ha. Dah merah dia. Tarik. Slow. Okay, serius. Lepas sikit. Okay, dah. Whether you're gay or not. Are you really gay? Yes. No, I'm not. SL. But you look like one. Oh, really? Yeah. Gay boy. Ada muka gay. Macam mana? Muka gay macam mana? Macam kau? Kau. Fuck, terror. Jangan. Manusia, perempuan. Kena. Ben. Kepala otak ni. Benda siap. Tak, aku tekan. Tak logik tu. Dah benar belum eh? Belum lagi. Siapa 3,000? Lah Ben. Ben kalah lah Ben. Tak, ni kira penentu lah. Uish. Congrats. Uyo. Gempaknization. Hampir. Ben, talan. Siapa? What the fuck? Saya wakilkan Yaya untuk salat. Salat. Oh my god, salat. Tak elok lah. Salat. Kau tarik. Lagi. Kerap. Sekali ke dua? Dua lah. Oh god. Wakanda. Wah, otak terkeluar je. Aku tak ada sama eh. Apa tu? Apa ni? 2,000 baru. Oh. Tengah nak aim lah ini. Boleh kejar ni. Alis selalu menang ni first. Uish. Uish. Ah, dah lepas. Menang terus.
Oh, ya, aku rasa aku balik. Cepat. Okey. Dah. Okey. Sebelum. Okey. Almost. Tengok tadi ya. Alif dah pergi tau. Ah, dah apa lah.